pusing, si semua-semua. Hak suami ni sungguh lah cerita. Tengah-tengah suami, bini sebelah tak kata apa. Tengah-tengah, lah tengah Tidur. Allah bagi kerapangan. Ada orang sampai kena pre prescription doktor. Doktor kena apa nama, bagi ubat. Tiap-tiap malam, tak telan ubat tidur, tak tidur. Kan? Sengaja jam jaga. Sengaja jaga. Semua tu lapang dada. Okey insya-Allah kita balik semula ya. Baik. <coughs> kita masuk kepada muka surat yang kedua dalam firman Allah surah Al-An'am. Kita lihat apa yang Allah sebutkan tentang asy-syarhu tadi, kelapangan. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Kata Allah faman maka barang siapa yuridillah Allah berkehendak ayah diyahu memberi hidayah petunjuk kepadanya barang siapa yang Allah berkehendak memberi petunjuk kepadanya apa Allah buat Yashroh sadrahu lil islam itu jawapan dia sekali lagi barang siapa yang Allah berkehendak nak bagi petunjuk kepadanya Allah akan buat apa Allah akan yashroh sadrahu Allah akan lapangkan dadanya untuk Islam. Apa maksud lapang dada untuk Islam? Jemaah kelas. Apa yang jemaah kelas faham maksud Allah lapang dada dia untuk Islam? Makna dia apa? Ya, siapa-siapa pun boleh respon. Silakan. Tak apa, sebut je. Yes. Yes. Maksud tadi Allah lapangkan dada. Ni. Siapa yang Allah kita buat dalam di punya bercata eh? Allah berkehendak, Allah kehendaki bagi pada dia apa dia? <coughs> petunjuk, kan? Ni saya ikut balik ayat tadi tu. Siapa yang Allah kehendaki beri petunjuk kepadanya, Allah akan buat apa? Allah akan lapang dada untuk apa dia? lil islam menerima islam. Maksud dia apa masuk islam ke? Okey, menerima islam dekat sini iaitu Allah lapangkan dada dia. Yang pertama dia faham. Yang kedua dia beramal. Untuk dia amal. Untuk dia taati segala perintah Allah. Itu Allah bagi pada dia lapang dada. Dia faham akan segala perintah dan larangan Allah, bukan faham saja dan Allah lapangkan hati dia untuk dia mudah nak beramal. Saya minta maaf, ada orang dia dengar kita pasang mengaji pun dia serabut. Dia kata tutup. Pasang punyalah kuat. Buat apa nak masuk musabaqah ke pertandingan ke? Dia jadi serabut dengan ayat Al-Quran. Tak boleh. Nak solat jadi satu bebanan. Walhal daripada lima puluh kali perintah sampai dah dikurangkan kepada lima kali. Itu pun dia rasa satu benda yang berat. Dah settle zuhur petang sekejap lagi nak semayang lagi. Dia jadi satu berat. Maknanya apa? Allah tak lapangkan. Bila lapang lawan dia apa dia? Sempit. Cuba tengok sambungan ayat tadi. Lalu kata Allah Wa man yurid wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama janganlah ka'annama berhijrah dengan cara yang buruk. Dan janganlah Dan barang siapa dia kehendaki an yudhillahu untuk sesatkannya Barang siapa yang Allah hendak sesatkan dia, ia ja'al sadarahu dia jadikan dadanya dayiqan. Tolong highlight like kat situ dayiqan makna dia apa? Sempit. Harajan. Sesempit-sempitnya Keannama seolah-olah yasa'adu. Dia sedang duduk mendaki fisama nak naik ke langit. Bila kita mendaki, contoh dekat sini bukit apa tu? Bukit Pelindung. Kalau hak yang tak biasa, saya lah contoh kan. Berapa, berapa, lama dah tak pergi exercise. Tiba-tiba pagi tu tak tahulah datang kat celah mana. Semangat. Tapi kalau tanya Kak Sheila, saya malu lah. Okay, kita panjat lah tu. Baru naik separuh Farah. Semput dah. Kan ada kursi-kursi duduk tu kan. Duduk dulu. Tarik nafas. Hukhak, oh, hukhak kan. Semakin naik tinggi, orang lain hak yang bestnya, mereka berlari naik. Dia kata, Ya Allah, tak boleh brain aku. Mereka berlari naik, dia berlari turun. Kita baru separuh, dia dua round dah naik turun, naik turun. <coughs> hak tu, itu kes lain. Ini nak cerita ke macam saya ni. Hak berapa lama-lama sekali, berapa kali boleh kira dengan jari, berapa kali naik. Maknanya, kita boleh mendaki penat. Semakin tinggi, semakin kekurangan oksigen. Contoh, kita fly atas kapal terbang. Tinggi kan? Tapi perasan dah, dalam air uh, flight tu, masa flight about nak take off kan ada dia punya pramugari-pramugara tu, dia akan bagi tunjuk kan? Uh, kalau begini tarik hak cerobong tu, pakai kan? Sebab apa? Dalam uh, kapal terbang tu, dalam kabin, kabin orang sebut ni, dia dah dia dah ada setkan dah, orang kata apa? Oksigen yang cukup. Tetapi bila something happen, Maknanya kita akan kekurangan oksigen why? sebab kita duduk tinggi atas sana. Semakin tinggi semakin kita akan kekurangan oksigen. Sebab tu kita kena tarik yang corong tu. Ha. Kan? Gitulah tak? Term-term ni kan corong kena support. Jadi Allah sebut kat sini. Kalau tadi Allah kehendaki untuk nak bagi petunjuk, Allah akan lapang dada. Tapi sebaliknya saya pakai warna merah. Kalau Allah kehendaki apa dia? Petunjuk lawan dia sesatkan dia, Allah nak sesatkan dia, maka Allah akan bagi apa dia? Sempit dada. Seumpamanya orang yang mendaki naik ke langit. Sempit dada dia. Jemaah kelas. Datang belajar sama-sama. Berapa tahun dah, tiga tahun dah. Tetapi bila Allah berkehendak, kehidupan dia sebelum ni, <coughs> kehidupan yang sebab dia memang tak dapat petunjuk, Contoh ambil paling jelas dia masih lagi di luar sana membuka aurat. Tak terasa yang benda tu satu kesilapan, satu benda yang salah, satu benda yang Allah murka. <coughs> Tetapi kerana apa? Taat dia datang belajar time to time semakin selama <coughs> sebab Allah tahu dia datang tadi dengan hati bersih, dia memang nak mencari mencari kebenaran. Allah izinkan, Allah kehendaki Hamba ni tadi, yang sebelum ni dia tak dapat petunjuk tetapi sebab Allah berkehendak, Allah bagi petunjuk. Maka akhirnya, dia berubah. Kerana apa? Kerana petunjuk Allah. Kalau dahulunya, dia membuka aurat tetapi hari ni dia lah yang sentiasa menjaga aurat. Subhanallah. Dapat tak? Jadi semua ni tadi berlaku dengan kehendak Allah. Untuk kita nak mudah mendengar-dengar sahaja di mana-mana ada peluang untuk kita nak tambahkan pahala-pahala akhirat kita kita dulu nak berebut. Semua tu tadi sebab apa? Sebab ini. Sebab Allah bagi kelapangan. <coughs> dia tak rasa susah pun. Untuk setiap hari malah dia semakin kreatif dalam nak solat tadi. Solat dia semakin dia nak memperelokkan dalam solat. Saya pernah share ada dengan seorang dalam kelas saya pernah share rasanya saya dapat daripada anak murid saya juga alhamdulillah dia kata apa dia ustazah antara cara yang saya buat untuk nak tambahkan khusyuk dalam solat maka dia wajibkan pada diri dia untuk dia sentiasa nak tambahkan hafalan dia tadi ni yang ustazah kata nak test hafazan tu boleh ke tak payah cakap je tapi kalau buat pun boleh juga kan. Jadi dia kata dia mulakan dengan surah-surah daripada juz amma. Dia dah, dia dah pilih dah mana surah yang dia dah hafal, maka dia akan wajibkan diri dia dia looking forward dia nak hafal surah baru. Saya dapat, maka alhamdulillah saya manfaatkan dan saya sampaikan dalam kelas ni. Maka ada di kalangan jemaah anak, anak jemaah kelas saya yang rupanya diput effort dia minta dengan saya tolong cadangkan apa dia Maka saya bagi cadangan Lalu dia hafal Subhanallah Dia dah dapat hafal Dia, dia rakamkan suara tu minta saya semak Dua kali Kali pertama Saya minta dia buat betulkan balik apa-apa. Kali kedua dia datang bagi balik tu Semua dah comel elok Excitednya dia Menunggu masuk next waktu tu sebab apa Sebab dia ada benda baru Dia nak bercerita dengan Allah Nampak tak? Allah bagi sebab apa tadi? Sebab Allah berkehendak, Allah nak lapangkan hati dia. Maka dia rasa tak rasa terbeban, tak rasa terbeban tu nak dia buat. Dia dia berusaha cari apa jua cara supaya solat dia bertambah baik. Ada juga saya dapat, saya pergi dalam kelas tadabbur yang lain. Sebab saya juga wajib menuntut ilmu. Jadi dia kongsikan antara cara lain dalam solat kita ni. Tadi tu satu, sorry tu satu. Ada satu lagi cara lain yang mana kita tak dapat menghafal, kita tak hafal semua. Juz amma tu mungkin mudah-mudah, tetapi sebab usaha dia, dia nak membaca Al-Quran dia tak nak tinggal dalam satu hari baca Al-Quran. So dia put effort sebab dia tak hafal dia buat macam imam yang baca Quran besar tu. Ya. Yeah? Jadi setiap kali solat, satu rakaat satu muka dia akan baca. Ya. Yeah. Maknanya without fail setiap rakaat dia akan baca, setiap solat dia akan baca dua muka surat kan? Sebab sure dah. Rokat pertama, rokat yang kedua. Ya, yeah, dia put dia put effort. Jadi dia sentiasa looking forward untuk dia nak mendirikan solat. Bukan hanya dalam solat fardu, begitu juga dengan solat-solat sunat dia. Alhamdulillah. Dia ada target dia, sekian-sekian tempoh dalam masa sekian ni, dia dah habis khatam. So dia looking forward. Ditambahkan pula lagi, nampak Allah bagi pada dia lapang dada. So dia berusaha cari pula dia problem nak ikut kelas online, dia tak berapa boleh nak fokus, maka dia usahakan. Bincang dengan suami, kalau suami boleh hantar. Dia nak join kelas-kelas yang bersemuka. Untuk apa? Sebab dia nak bila dia baca dan dia faham. Subhanallah. Apa dia Allah bagi pada dia? Allah beri pada dia lapang dada. Dia tak rasa satu kesusahan. Tetapi sebaliknya, saat tengok jam dah nak dekat pukul satu dah. Tapi diri dia tak ke mana lagi. Belum pun get ready nak solat. Dia resah gelisah. Tak tenang duduk sebab apa? Dah tahu dah. Sekarang pula naknya sekarang ni, waktu solat masuk lebih awal kan? <coughs> Kalau hari ni contohnya, waktu solat kita sekarang ni semakin awal, zuhur kita belum pukul satu. Lima minit belum pukul satu. Dua belas lima puluh lima. Jadi dia nak dua belas tu dia dah get ready dah. Dia dah get ready. Makna apa? Allah bagi pada dia lapang dada. Tapi kalau pukul satu orang duduk azan, kita kat sini baru duduk sibuk, nak cedok kuih, nak cedok lauk, nak makan, ataupun apa-apa je lah kita buat, maknanya ada lagi kita nak kena repair. Tak dapat lagi lapang dada. Ataupun soal waktu dah masuk lama, kita rasa relax je, tak ada apa-apa pun. Dia yang tu maknanya something wrong somewhere, kena check balik. Dan yakinlah bila masuk saja waktu kita utamakan perintah Allah lepas tu jiwa kita rasa lapang betul tak kita rasa banyak benda kita boleh buat sebab yang utamanya kita buat dulu perintah Allah lepas tu Allah akan bagi pada kita kita boleh manage kita rasa kan macam masa tu panjang kan sebab kita dah buat perintah Allah dulu tapi yang ni kita akan rasa bila kita buat kena buat dulu maka kita akan rasa kita rasa jiwa kita rasa lega Subhanallah itulah indahnya orang Islam. Setiap waktu kita membersihkan diri kita dengan wuduk. Itu dia kelebihan berwuduk. Kita akan rasa diri kita ni bersih. Masya Allah. Jadi itu maksud saya tadi. Lapang dada. Sambung sikit lagi. <coughs> Pada ayat yang kedua surah Az-Zumar. Afaman syarahallah sadrahu lil-islam fahuwa ala nur ala nurim Rabbi. Afaman maka apakah orang yang kat sini ustazah tersalah ya jemaah kelas tolong ustazah betulkan sedikit saya salah uh, menterjemah kat situ ayat yang kedua tu afaman maksud dia maka apakah orang yang itu betul syaraha <coughs> syarah allah telah melapangkan bukannya dilapangkan kat situ dia adalah fiil madhi maklum dilapangkan tu potong betulkan jadi melapangkan. Dia dia kata kerja aktif, dia bukannya pasif. Dapat tak semua? Tukarkan ya, eh? melapangkan Allahu alaih Allah, sadrahu dada ataupun hatinya, lili Islam untuk Islam. Sama juga, <coughs> ini pun supporting dalil. Untuk tadi maknanya, bila Allah bagi apa dia? Islam, maknanya Allah bagi dia kefahaman dan Allah bagi dia kelapangan untuk dia nak beramal tambah lagi dan dia sentiasa ada perasaan untuk apa seterusnya dia nak selepas beramal dia nak buat apa pula sampaikan maknanya apa dia dapat tadi lapang jiwa <coughs> uh, fa maka dia maka, lalu dia ala di atas nurim min rabbih cahaya daripada tuhannya dapat petunjuk daripada Allah azza wajalla jemaah kelas kata ulama tafsir kata maaf uh, kupasan untuk perkataan Asyarhu ni yang saya bawakan di bawah tu <coughs> apa yang terjadi kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bagi nabi lapang dada memang berlaku secara fizikal apa maksudnya dalam peristiwa ketika nabi masih lagi kanak-kanak Nabi berada di satu perkampungan perkampungan Bani Sa'ad. Ketika itu Nabi dijaga oleh ibu susuan dia. Siapa dia? Halimatus Sa'diah. Sa Biasa kan dengan peristiwa <coughs> sirah Nabi. Ketika Nabi macam budak-budak lain lah tengah-tengah main, tiba-tiba datang. Orang kata apa? Yang tak dikenali. Ketika itu datangnya Malaikat Jibril bersama dengan uh, Jibril wa malakun akhar. Dalam hadis Uh, ada beberapa hadis yang saya, saya bawakan di sini hadis riwayat Bukhari dan Muslim dalam dalam riwayat yang lain periwayatan daripada uh, daripada hadis mus, uh, riwayat Muslim disebutkan datang malaikat Jibril bersama dengan satu lagi malaikat yang lain bawa nabi okey boleh dibaca dalam tu saya share daripada Anas bin Malik hadis dia panjang boleh baca tapi ni saya ceritakan balik maka ketika itu dibawa nabi katanya disebut memang berlaku pembedahan secara fizikal kata Anas bin Malik selepas peristiwa tu memang aku telah melihat kesan jahitan pada dada baginda sallallahu alaihi wasallam lalu bagaimana itu adalah semua itu adalah adalah dengan urusan Allah tetapi uh, pembersihan jiwa nabi tadi tu dada Nabi memang dibedah dibelah secara fizikal. Okey, kalau lihat pada hadis tersebut, Jibril telah membelah tengok pada hadis itu dalam nota, Jibril telah membelah dada baginda dengan mengeluarkan segumpal darah daripada hati baginda sambil berkata ini adalah bahagian syaitan yang terdapat di dalam dirimu. Kemudian Jibril sucikan dia dalam sebuah bekas yang bekas itu diperbuat daripada emas yang dicucikan tadi dengan menggunakan air zam-zam. Dibersihkan hati Nabi tadi. Dikeluarkan, letak dalam bekas dibuat daripada emas. Lalu dibersihkan dengan air zam-zam. Kemudian masukkan balik, tutupkan balik. Jadi ketika itu budak-budak lain yang kawan-kawan Nabi ni masing-masing berlari balik ke Halimatul Sa'jah kata ada orang tangkap Nabi, ada orang bunuh. Begitu dia. Itu kisah. Baik. Jadi jemaah kelas itu kali pertama. Tapi kita hari ni jangan lepas ni pergi buat appointment dengan AJN, saya nak belah dada. Hak tu tak jadi. Jangan oh. Satgi sudahlah saya jenuh saya nak menjawab. Kita tak boleh. Alright. Buatlah appointment. Tak tahu lah Ustazah anak saya tu macam mana. Saya ingat saya nak pergilah. Bawa dia. Pergi buat operation nak bersihkan Dia order air daripada Mekah, air zam-zam, tak jadi, jangan Yang ini kena faham Itu, asyarhu tadi Mana dia, dah padam dah Pembersihan tadi, yang Allah lapangkan Dada ni tadi, yang berlaku Pada Nabi kita secara hissi Hissi Secara fizikal Dua kali eh, kali kedua masa bila Dalam peristiwa Israq dan Mi'raj Ada hadis saya bawakan juga Isra' dan Mi'raj. Sebelum Nabi baginda diangkat naik ke atas untuk berjumpa dengan Allah Azza wa Jalla mengambil perintah salat, maka sekali lagi berlaku pembelahan dada untuk dibersihkan. Okey. Jadi ini secara fizikal berlaku dua kali. Ketika yang pertama baginda umur kanak-kanak, yang kedua ketika baginda sudah pendewasa sebelum bertemu dengan Allah nak mengambil perintah salat. Okey. Baik. Apa tadabur dia? yang ha, ni kita nak kena faham ni. Apa pengajaran dia? Apa refleksi pada kita? Yang pertama. Daripada ni tadi, saya, saya huraikan dalam hadis ni. Pembe, uh, Allah lapangkan dada ni boleh berlaku dua cara. Yang pertama secara apa dia ni? Hissi makna dia apa? Secara fizikal. Memang berlaku. Anas bin Malik menyatakan memang dia nampak ada kesan. Okey, ini pada Prophet. Lalu apa dia apa apakah refleksi dia yang pertama ketika berlakunya pada usia Nabi sallallahu alaihi wasallam masih lagi kanak-kanak bermakna apa pendidikan pada anak-anak harus bermula seawal umur anak-anak masih lagi kecil itu itu yang pertama refleksi dia pendidikan pada anak-anak saya bercakap ni tentang nak mengenal agama dan sebenarnya semualah, semua apa-apa pun bentuk pendidikan, pendidikan haruslah bermula sejak daripada anak-anak masih lagi kecil lagi. Apa dia pepatah Melayu tu? Ah, tu dia. Kan? Rebung ni maknanya dia masih lembut lah ya. Ah, kalau dah, dah dah keras tu dah susah dah. Jadi refleksi yang pertama apa dia? Pendidikan anak-anak haruslah bermula sejak daripada kecil lagi. Yang kedua. Bila berlaku kali kedua ya, pembelahan dada ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam umurnya dah meningkat dewasa, bermakna apa? Nabi nak jumpa dengan Allah, nak mengambil perintah solat. Hari ni refleksi bila kita saat kita nak menghadap Allah, yakni kita nak mendirikan solat. Maka bagaimana kita nak membersihkan hati kita? Istighfar, bertaubat, ya memohon keampunan pada Allah. Bermakna apa? Bila kita nak menghadap Allah bukan sahaja luaran kita, pakaian solat, tempat solat semua kita bersihkan, tetapi juga dalaman rohani. Both fizikal luaran bersih begitu juga lebih-lebih lagi hati kita. Barulah dalam solat tadi kita lebih khusyuk. Fokus kita dalam solat. Kalau sebelum solat baru habis duk cerita hal, duk membawang Ha, tengok. Lepas tu orang azan, kita solat. Agak-agak. Kan? Dalam solat tu dia teringat, oh you sungguh. Baru ni, tak cerita dekat kawan tu. Dia cepat-cepat habis solat, habis solat bagi salam, dia angkat telefon, dia telefon pula. Eh kau, tak, tak, aku lupa ya. Ah Dia sambung lagi cerita membawang. Allahu Akbar Point dia yang saya maksudkan tadi Untuk kita mendapatkan khusyuk dalam solat bukan hanya ketika time solat tu sahaja kita solat apa lama 7 minit amboi laju sungguh 10 lah ambil 10 lebih sikit kalau sekejap itu kita nak khusyuk sedangkan yang waktu lain ni semua kita tak ikut perintah Allah kita buat tadi ni tak mungkin dalam solat yang waktu yang singkat ini kita dapat khusyuk point dia untuk kita nak khusyuk dalam solat begitu juga dengan ketika mana kita di luar solat Dan kita sentiasa menjaga perintah Allah tadi sentiasa untuk menyucikan hati kita maka dalam solat insya-Allah kita akan lebih mendapat khusyuk dia jadi jemaah kelas yang terakhir daripada saya sebab dah 12.1 minit terakhir daripada saya jadi alhamdulillah uh, itulah dia apa yang dilakukan oleh uh, pihak sini Al Jaffa Center pendidikan pada anak-anak kita bukan hanya pendidikan kita bukan hanya fokus kepada yang dewasa tetapi kita mulakan dengan pendidikan seawal mungkin pada anak-anak begitu juga antara usaha yang uh, kami sedang lakukan Saya bersama dengan uh, Cik Nashrin suami saya dalam al-Quran perintah Allah supaya kita menyantuni golongan asnaf Orang-orang miskin, anak-anak yatim dan juga tawanan perang dalam surah Al-Insan. Maka dalam kita menyantuni anak-anak yatim tadi, begitu juga dengan anak-anak yang asnaf, bukan hanya kita memberi mereka makan, iaitu kita beri maknanya keperluan dari sudut fizikal, tetapi juga kita beri kepada keperluan rohani. Mendidik anak-anak tadi daripada sekecil umur pendidikan tadi, subhanallah sangat penting, kita mulakan daripada anak-anak, kerana apa? Kita mengambil contoh daripada apa yang berlaku kepada bagaimana susunan Allah mendidik, Allah mentarbiah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa pendidikan ini bermula seawal umur dan ilmu itu sangat penting untuk kita sentiasa beri pada anak-anak sebab itu kita ambil daripada apa dia tadabbur daripada surah al-alaq wahyu yang pertama Allah turunkan terkait tentang bab apa ilmu Maka kita nak faham pada anak-anak ilmu ni adalah satu perkara yang penting yang kita tak boleh tinggal ilmu lebih-lebih lagi hari ni kita anak-anak nak anak-anak kita yang mengenal Allah maka sekecil umur kita dah perkenalkan didik mereka dengan berikan mereka pengisian rohani selain daripada pengisian fizikal. Yang pengisian fizikal ni saya kira kita tak risau yang tu. Sebab kita selalu bimbang anak kita tak makan lagi kan? Napo budak tu kan tidur tak makan kesian dekat dia. Tetapi dalaman pengisian rohani dia sangat penting untuk kita ambil perhatian dekat situ insya-Allah. Jadi uh, untuk hari ini alhamdulillah kita telah selesai untuk kupasan ayat yang pertama. Dengan izinnya kita berjumpa lagi untuk kupasan ayat-ayat yang seterusnya. Moga-moga dapat kita mengambil manfaat <coughs> untuk kelas tadabbur pada hari ini jemaah dengan dirahmati Allah, sahabat di online dan juga yang berada di hadapan saya, mohon maaf pada semua atas segala kekurangan, salah sampai, salah kata daripada saya. Uh, kita izin, dengan izin Allah kita berjumpa lagi. Sama-sama kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi O abarocado.